Assalamualaikum and salam sejahtera. So hari ni kita nak tengok 3.4 applied maximum and minimum problems. Okay, so dalam applied maximum and minimum problems, so kita ada 3 lah. So first untuk maximum and minimum area dulu, which is melibatkan 2D diagram, which is 2-dimensional diagram. So selalunya soalan akan bagi info soal ataupun dia tanya pasal area ataupun perimeter, which is perimeter tu circumference lah, ukur lilit. So given A is equal to fx. Okay, so first step, follow je step ni. So first step, find dA over dx. So A ni assume as area lah. So once awak dapat formula area tu, so differentiate respect to x. And then second step, dah differentiate and then kena equal to 0 because we want to find the value of x. And then third step, find second derivative. Okay, tadi first step first derivative, third step is second derivative. So kita nak check whether second derivative dia more than or 0 ataupun less than 0. So once dia more than 0, which is positive, dia akan memberi minimum area. So kalau dia less than 0, which is negative, so dia maximum area. Okay, ada note kat sini. So in case awak punya second derivative is in terms of variable x, let's say awak dapat 2x, okay, masih ada variable x, then substitute the value of x yang awak dapat dekat step 2 dalam second derivative tadi untuk determine whether yang second derivative tu positive or negative. Okay, sometimes awak akan dapat value direct, okay, teruslah boleh buat conclusion. Tapi kalau case yang ada lagi variable, which is x, variable x, so kena gantikan value x yang dapat dekat step 2. So awak akan dapat satu value lah juga. So make sure last sekali kena identify lah whether dia positive or negative. So kalau dia positive, dia minimum. Kalau dia negative, dia maximum. And then last step, to find the maximum or minimum area, substitute the values of x into a equal to fx. Okay, yang tadi. So dah dapat tadi x dia masuk dalam ni. So first step, differentiate first derivative. And then second step, sebab kita nak cari value of x. Third step, kita nak check whether betul ke tak soalan minta dengan apa yang kita dapat. Contoh dia suruh cari minimum area or something. So make sure kita kena dapat second derivative dia adalah positif lah. And then so bila dah betul kat sini, barulah kita boleh cari berapa dia punya maximum minimum area dia. So bila x sama dengan yang kita dapat tadi. Okay, so kita tengok example 3.4.1. Okay, first step, awak nak kena differentiate a respect to x, which is a to area. So soalan yang dia bagi, find the maximum possible area of a rectangular of perimeter 200 meter. Okay, soalan dia simple je. And then yang awak ada info is find maximum possible area. Okay, maximum possible area 1. And then dia bagi perimeter untuk rectangular tu adalah 200 meter. So first step nak kena cari dulu value formula A awak. Okay, so yang ini dia case yang awak kena cari area. So first step nak kena lukis dululah, sebab kita nak kena tahu dia punya area nanti nak kira macam mana. So sekarang kita draw dulu. Okay, dia cakap rectangular, so senang je lah kan rectangular. So ada sisi x dan ada sisi dia y. Step 2, from the given value, write and substitute formula based on the given shape yang kita telah lukis tadi. So write y or h as a subject, name as equation 1. Okay, so perimeter dia sama dengan 200. Okay, x tambah y tambah y, so total 200. So that's why dia jadi 2x plus 2y equal to 200. Sebab yang ni dia bagikan perimeter 200. Okay, so awak pemudahkan ni boleh factorize kan. So factorize 2x plus y equal to 200. So 2 bawa sebelah sini, so tinggallah x plus y equal to 100. Okay, which is awak dapat yang ni lah. So bawa sebelah sini, sebab kalau boleh kita nak satu variable je, so nanti kita nak ganti, kita hanya ada value x saja, sebab nanti differentiate respect to x. So kita buat y kat sebelah kiri, yang lain semua bawa sebelah kanan. So awak dapat y equal to 100 minus x. Okay, so biar dia dalam in term of y equal to something. Okay, sebab nanti awak nak differentiate respect to x senang lah. Kalau ada y kan jadi masalah. Okay, jadi pening lah. So step 3, write the
dia ada formula based on the given shape and name as a question. So bila awak ada perimeter, dah tahu perimeter, jangan awak buat formula perimeter lagi. Sebab awak dah ada yang ni. Okay, so benda apa yang awak boleh relate dengan diagram awak ni. Okay, jangan cakap volume. So volume awak kena ada 3D, sekarang ni 2D je. So boleh cakap dia melibatkan area lah. So area senang lah, panjang kali lebar, which is x times y. So A dia adalah X times Y. And then step 4, substitute the equation 1, which is yang ini, first tadi, into equation 2, which is yang baru ni. To write the equation in term of X or R by substituting first into 2. Okay, Y ni masuk kat dalam ni. So awak ada A equal to XY. So X kekalkan, Y tadi awak dah boleh ganti dengan 100 minus X. So last kali awak dapat A dia adalah 100X minus X square. Okay, kita nak satu variable supaya nanti untuk first step yang ni awak nak cari differentiate respect to X, senang lah. Kalau kat sini ada X, Y apa semua, susah nak cari. Okay, so memang tak boleh carilah sebab awak nak differentiate respect to X sahaja. So next, okay, baru masuk yang tadi dalam notes tu, which is step 1 differentiate. Okay, so differentiate yang ni 100X tinggal hundreds minus X square, so minus 2X. And then step 2 yang ini equal to 0. Okay, so pindahkan, awak akan dapat X equal to 50 meter. Okay, sebab kena base dia punya, tadi dia bagi 100 meter. Okay, so dia punya X dia mestilah dalam meter juga. And then step 3, so identify second derivative. So untuk second derivative, differentiate lagi sekali. So 100 differentiate dapat 0 lah. Negative 2X differentiate dapat negative 2, which is less than 0. So dia maksimum. Betul lah soalan minta find the maximum problem. So betul lah apa yang awak dapat kat sini. So X equal to 50 meter will maximize the area. Okay, and then last step is step 4 untuk nak cari berapa maximum area dia. So daripada A tadi, so A awak ada XY. So X, Y, and then awak ada X, awak dah gantikan Y dengan 100 minus X. So awak dapat A equal to 100X minus X square. So that's why kat sini. So 100 times 50, which is X tadi equal to 50 minus 50 square because X square. So awak akan dapat maximum area dia adalah 2500 meter square. So jangan lupa dia punya unit. Okay, ada markah. Okay, next kita nak tengok untuk B. Okay, B dia cakap a rectangular plot of farmland will be bounded on one side by a river and on the other three sides by a single strand electric fence with 800 meter of wire. What is the largest area to be enclosed? Okay, so yang ni awak kena, sebab dia tak bagi apa-apa, so awak kena fikirlah. Okay, macam ni dia cakap, dia kata bounded one side by a river and then the other three sides is single strand. Okay, so gambar dia macam ni lah. So satu side dia kena dekat river, lagi 3 side dia buat untuk single strand electric fence tu, dia buat pagar yang elektrik. Okay, so hanya 3 ni sahaja. So yang ni river, so tak boleh lah pagar kan. So yang ni awak punya diagram. So part B, okay, part A step 1 awak lukis. Step 2, so dia bagi yang fence tadi 3 side yang ada pagar tu adalah 800, which is ukulele dia. So dia punya perimeter lah. So X plus Y lah. So jadi 2X plus Y equal to 800. Okay, so kita cuba nak buat jadi satu variable sahaja in terms. So Y in terms of X, so awak akan dapat Y equal to 800 minus 2X. Step 3, so kita nak tahu dia punya area lah. So area dia jadinya X times Y lah. Sama je macam tadi. So X times Y, so X kekalkan, Y awak adalah 800 minus 2X. So A awak dah jadi 800X minus 2X square. And then barulah awak dah dapat dah yang ini, barulah awak pergi ke step B. Part B. So part B start dengan step 1, differentiate. So awak ada 800X. So differentiate dapat 800. And then awak ada minus 2X square. So differentiate dapat minus 4X. Okay, and then kena equal to 0. So bila equal to 0, awak selesaikan, dapatlah X dia tu 200 meter. And then next, benda yang sama, step 3,
differentiate lagi sekali. So kita nak tengok second derivative dia dapat maximum or minimum. So x equal to 200. First derivative tadi 800 minus 4x. So differentiate lagi sekali, so awak akan dapat negative 4 saja sebab 800 dapat 0 kan, constant. So negative 4 which is less than 0. So dia adalah maximize. So betul lah, dia suruh soalan pun suruh awak cari what is the largest area, which is the maximize area lah. Okay, baru dah betul yang ni, so awak akan conclude lah yang bila x dia sama dengan 200 meter, so dia akan maximize the area. Last sekali, barulah awak boleh cari berapa maximum area yang dia akan dapat. So gantikanlah balik yang A tadi, 800x minus 2x square. So 800 times 200 because x dia, and then minus 2x square. So 2 times 200 square, so awak akan dapat 80,000 meter square. Okay, meter square sebab dia area. Okay, so habis untuk first. So kita nak tengok yang second pula. Untuk yang second, awak akan cari untuk yang B, awak akan based on volume. So yang ini nak cari maximum or minimum volume, which is akan include 3D diagram, which is 3-dimensional diagram. So ia melibatkan volume atau surface area. Okay, so kalau volume dia punya unit cube lah. Kalau surface area dia punya unit square. So sama juga given V equal to Fx. So step 1 find dV over dx. So tadi dA, so sekarang dV lah. Second step, tadi step 1 tu apa yang awak dapat equal to 0, and then find the value of x. Sama je. Step 3 pun sama, find the second derivative. So case dia sama, kalau dia more than 0 which is positive, dia minimum area. Tukar, bukan area, so dia volume lah ataupun surface area. Okay, so kalau less than 0, so dia negative. So whether dia akan jadi maximum volume ataupun surface area. Okay, so ubahlah sikit, bukan area. And then note kat situ benda yang sama juga. Okay, kalau ada in term of x lagi dalam tu, awak akan gantikanlah value x yang awak dapat kat step tu tadi. So nak kena identify lah whether dia positive or negative. So last step benda yang sama. So to find the maximum or minimum volume, so substitute the value of x. Okay, so macam tadi juga. So kita nak tengok example 3.4.2. So yang A, okay, so an empty container is filled with liquid. So the height of the liquid in the container is x cm. And its volume is V centimeter cube. So where V equal to 1 over 2 pi x, 5 minus x. So determine the value of x so that the volume of the container is maximum. Okay, so kita nak check for maximum volume lah. Hence calculate the maximum volume of the container. Okay, so first kita tahu info yang dia bagi adalah bentuk dia melibatkan empty container je dia cakap. Okay, dia tak cakap bentuk apa. So sekarang dia hanya bagi V equal to 1 over 2 pi x times 5 minus x dengan dia nak maximum volume. Okay, itu saja yang dia bagi info. Okay, sekarang ni dia dah bagi volume. So tak perlu awak buat part A yang nak kena lukis, nak kena cari dia punya volume berapa, sebab dia dah bagi volume. So bila dia bagi volume, terus awak boleh start dengan part B, which is terus dapat V dia sama dengan benda ni. So awak boleh differentiate lah. Okay, yang ni mungkin susah, so saya kembangkan supaya senang nak differentiate. So differentiate respect to x. So 5 over 2 pi x. So x power 1 saja. So tinggal 5 over 2 pi minus 1 over 2 pi x square. So square bawa ke depan. Okay, kita nak tengok x saja. Square bawa ke depan, 2 times 1 over 2 pi x. 2 minus 1, so tinggal x. So jawapan last adalah 5 over 2 pi minus pi x. Okay, then equal to 0. So bila equal to 0, okay, bawa sebelah sini, 5 over 2 pi. Nak elakkan ni negatif, so dua-dua akan dapat positif. Ataupun awak bawa lah pi over x kat sini, sama je. Okay, kalau awak rasa confused, follow je. Bawa pi over x sini, and then nanti tinggalkan x kat sebelah. So awak akan dapat 5 over 2 ataupun 2.5 cm. Okay, so kena ada unit lah. Third step masih sama, which is second derivative.
So differentiate lah tadi. Kat sini awak dapat first derivative. So 5/2 pi, so tak ada x, so dia dikira constant. Differentiate dapat 0. And then minus pi x, so x power 1. Differentiate dapat negative pi saja, which is kumpulan negatif, so dia less than 0, so dia akan maximize. So betul lah soalan minta maximize volume. Okay, so x equal to 2.5 cm will maximize the volume. So last step is masukkan balik x dia dalam formula V tadi. So last kali jawapan awak akan dapat 9.8175 cm cube sebab volume. Okay, just masukkan je value x kat sini daripada original dia bagi. Okay, so kita tengok yang B. So B, a company intends to produce boxes with cover. Each box has a volume of 8,000 cm cube. The base of the box is a square with the length x cm and the height of the box is y cm. Okay, dia dah bagi bentuk kat awak, dia dah lukiskan kat awak, dia dah label dah x dan y yang mana. Dia bagi lagi volume untuk box tu adalah 8,000 cm cubes. So soalan dia ada dua. So first, show that the surface area of the box A is given as A equal to 2x square plus 32,000 over x. Okay, so kat sini kita yang nak jawab yang first Roman. Okay, nak dapat, ini soalan proving lah. So nak first info yang awak ada adalah V equal to 8,000 cm cube. Okay, dia punya volume. And then next, volume dia sama dengan apa? X square y lah kan, sebab awak darab lah panjang kali lebar kali tinggi. So x times y, so awak dapat x square equal to y. So which is x square y itulah yang sama dengan 8,000 tadi. So kalau awak tengok dalam dia suruh cari, semua ada x. Okay, y tak ada. So kat sini case dia tukarlah y equal to 8,000 over x square. Okay, yang x bawa ke sebelah, y je tinggal kat sebelah kiri. And then nak kena carilah surface area, sebab yang dia bagi tu suruh tunjuk untuk surface area kan. Show that surface area. Okay, so untuk surface area, saya dapat A equal to 2x square plus 2xy plus 2xy. Okay, macam mana saya dapat? First ni 2x square adalah base dia. Base kan dia cakap square. So x times x lah. Mestilah dia panjang dengan lebar dia sama. So x times x adalah x square. Dia ada dua, which is atas dan bawah. So awak akan ada dua kali lah yang x square ni. And then x, y pula. So kita nak tengok yang depan ni. Depan dan belakang kat sana. So y darab dengan x, so jadi xy. Dua kali lah xy dia. Okay. So yang tepi dia kat sini pun sama juga. So 2xy. So that's why awak dapat 2x square plus 4xy. Okay, sisi atas dan bawah adalah x square. Tepi yang 4 tu adalah x darab y. So that's why dapat 4. So total semua ada 6 sisi. Okay. And then awak masih ada y dekat sini. Okay, kalau boleh kita nak satu variable je, which is x. Senang nak differentiate. So nanti akan memudahkan untuk awak differentiate lah. So substitute 1 tadi, yang y tu, dalam area yang awak boleh dapat. Surface area tu. So awak akan dapat 2x square plus 4x. So y gantikan 8,000 over x square. So jawapan awak adalah 2x square plus 32,000 over x. So awak akan guna benda ni dalam step part B. Okay, so second step dia minta find the length of x and y that will minimize the area. So first differentiate dulu respect to x. So 2x square differentiate dapat 4x. 32,000 over x. So nak senang bawa naik atas, which is power of negative 1. So that's why negative 1 bawa ke depan. So 32,000 x. Sebab tadi minus 1, minus lagi 1. So dapat x minus 2. So tulis balik 4x equal minus 32,000 over x square. And then step 2 mestilah equal to 0. So bila equal to 0, okay, yang paling awak tengok dua-dua ni ada x. So, tak boleh bawa sebelah sini. Kalau awak bawa sebelah sini, so x dia ni akan ganggu. Okay, so cara dia adalah semua per dengan x. Okay, samakan penyebut lah maksudnya. So kat sini akan darab dengan x square over x square. So that's why dia jadi macam ni. So yang x square tadi awak bawa sebelah kanan, so dapat 0 lah. Okay, sebab dia darab. Okay, case yang tadi, kalau awak bawa ni, boleh juga.
Boleh, tapi nanti akan ada kiri kanan X lah, mungkin susah sikit. So terpulang je kat awak mana-mana selesa. Jadi jawapan dia akan dapat benda yang sama. Okay, kita proceed. So 4x cube minus 32,000 equal to 0. So 4x cube equal to 32,000. Okay, so divide by 4, so dapat 8,000. Okay, x cube equal to 8,000. So x equal to cube root of 8,000. So awak akan dapat satu je lah value, which is 20 cm. Unit jangan lupa. Okay, step 3, check for second derivative. So daripada first derivative tadi, so 4x differentiate dapat 4. Yang ni bawa naik atas, so dia power of negative 2. So minus minus, so that's why dapat plus. Okay, so 2. Okay, tadi sebab negative 2. So 32,000, so x jadi minus 1 lagi sekali. Jadilah x power of 3. So 4 plus 64,000 over x cube. Okay, so kat sini dia ada x, so awak tak dapat value untuk second derivative. Apa yang awak nak buat adalah substitute value x yang awak dapat tadi. Okay, so 4 plus 64,000 over 20 cube. So awak akan dapat 12, which is more than 0. So betul lah soalan minta minimize kan. So x equal to 20 cm will minimize the area. So dia juga minta length of y juga. So dia suruh x dan y. X kita dah dapat, so macam mana nak dapat y? Masukkanlah kat sini. So 8,000 divide by 20 square. So awak dapat 20 cm juga. Okay, so daripada situ, step 4 dia, awak masukkan dalam formula balik. So awak akan dapat 2,400 cm square. Tak kisahlah formula yang ada y pun boleh, x pun boleh. Tapi sepatutnya dia tak dapat sama. Okay, so maksudnya memang box je ni semuanya square lah. Sebab x dia sama dengan y, 20 cm. Okay, so saya tinggalkan C untuk awak buat. So nanti hantar dekat macam biasalah Microsoft Teams tu. Okay, so saya akan create folder. So make sure masukkan dalam folder tu. Okay, buat yang C yang ini. Nanti saya akan beri jawapan. So yang kita proceed untuk last is maximum or minimum cost, include 2 dimensional. So related with perimeter ataupun 3D lah. Related with surface area. Dia tak related dengan, jarang lah volume tu. So given C equal to Fx. Okay, so sama juga step 1 dia, step 2, step 3, benda yang sama. Okay, cumanya daripada awak ada A and then awak ada V. So sekarang kita ada C untuk cost. Okay, so kita nak tengok soalan dia. So example 3.4.3. So yang A rectangular area of 3,200 meter square is to be fenced off. So two opposite sides we will use fencing costing Rm RM1 per meter, and the remaining sides will use fencing costing Rm2 ringgit per meter. So find the dimensions of the rectangle of least cost. Least cost tu sama dengan minimum cost lah. Okay, so kita nak cari dulu dia punya formula. Okay, so part A, lukis dululah. So dia cakap rectangular, so senang lah. X darab Y. And then dia bagi lagi which is area dia. So area adalah 3,200. So area panjang kali lebar. So X darab Y. So X, Y equal to 3,200. And then make sure Y dekat sebelah, yang lain semua bawa sebelah kanan. So Y equal to 3,200 over X. And then step 3. Dia suruh kira kita punya costing sekarang ni based on perimeter lah, sebab awak nak buat pagar kan. So perimeter untuk rectangle ni adalah 2 kali X tambah 2 kali Y. Okay, so costing yang dia bagi, satu side RM1, satu side RM2. So yang panjang tu lah yang sebenarnya akan jadi mahal kan. So tak kisah je mana-mana. So 2X, okay, kita letak X dia yang dah kita lukis panjang ni. So kita letak sebagai RM2. Yang Y kita letak sebagai RM1. So awak akan darab, so dapat 4X plus 2Y. Okay, sebab 2 times 2X, 4X, 1 times 2Y, so dapat 2Y. And then step 4, so formula awak adalah 4X plus 2Y. So Y ni gantilah kat sini, awak dapat 3,200 over X. So jawapan last 4X plus 6,400 over X. Okay, so dah dapat C, barulah start part B. Differentiate respect to X.
So 4x dapat 4, 6400 bawah naik atas power negative 1. Okay, so that's why negative 1 kat sini. So 6400 x power of negative 2. So tulis balik kat sini and then equal to 0. Okay, benda yang sama macam tadi. So 4 minus 6400 over x square. Okay, yang ni saya buat macam ni. So boleh je lah mana-mana, tapi ada yang mungkin ada soalan yang dia akan menyusahkan, ada soalan yang akan menyenangkan, depends on apa yang awak faham. Okay, 6400 over x square. So saya bawa sebelah kanan. Okay, saya pindahkan yang ni. So awak akan dapat positif lah, ataupun awak buat kat sini negatif, sini pun negatif. So nanti pemudahkan still dapat positif. So x square bawa naik atas. So dapat 4x square. So 6400 equal to 6400. And then divide by 4, tinggal 1600. And then square root kan 1600. So awak akan dapat 40 meter. So dia plus minus, tapi takkan ada ukuran yang negatif tu. So x kita assume as 40 sahajalah, positif. And then jangan lupa dia punya unit. Step 3. So nak cari second derivative. Okay, case kita yang sama macam tadi, kita masih ada x. So awak akan substitute lah value x ni. Okay, differentiate macam biasa, ada value x, gantikan value x yang awak dapat tadi. Nak check dia betul ke apa yang soalan minta. So dia dapat 0.2, which is more than 0. So dia sepatutnya minimum. Okay, soalan minta find the dimension of the rectangle of least cost. So least cost betul lah, minimum. Okay, so x equal to 40 meter will minimize the cost. So sebabkan disebut dimension, so awak dimension tu maksud ukuran setiap sisi lah, lebih kurang. And then so lepas dah cari x, mestilah kena tahu juga y tu sama dengan berapa. So x sama dengan 40 meter, y sama dengan 80 meter. So step 4, masukkan balik dalam formula cost tadi. So awak akan dapatlah yang minimum cost dia hanyalah RM RM320. Okay, RM sebab kita sekarang cost. Okay, next part B. So untuk part B, cylindrical can open at the top is to have a volume of 2000 cm cubes. The material for the base will cost RM4 per cm square, and the material for the sides will cost RM2 per cm square. So find the minimum cost of constructing the cylindrical can. So part A, lukis dulu. Okay, cylinder macam mana, and then dia cakap open on the top, open at the top. Okay, maksudnya kat atas tak adalah, yang ada sisi dan bawah saja. Okay, so macam ni lah. So open top, so volume dia bagi 2000 meter cube. So untuk volume, macam mana nak kira volume untuk silinder? So ada formula pi r square h equal to 2000. So kita separate kan. So nak mudah, nanti kita nak differentiate respect to r. So kita letaklah h kat sebelah sini, and then yang lain bawa sebelah kanan. Okay, selalunya kalau ada x dan y, kita akan letak y kat sebelah sini. Kalau ada h dan r, awak akan letak h kat sini. So yang lain bawa sebelah kanan, which is r dia lah. So step 3, harga dia melibatkan surface area. Okay, sebab dia cakap based on centimeter square, which is area lah. So surface area, untuk base awak ada pi r square. Okay, untuk base dia cakap base dia harga RM4. So RM4 times pi r square lah. And then untuk curve side, which is yang sisi tepi ni lah kan. So bila awak gunting, buka, dia akan jadi rectangle lah. So 2 pi RH. So 2 pi RH equal times RM2. Sebab dia cakap side dia hanyalah RM2. Okay. So bila darab, awak akan dapat 4 pi r square. And ni pun awak dapat 4 pi RH. Okay. So dalam ni ada r dan h. So kita boleh gantikan h tadi. So sekarang awak ada formula 4 pi r square plus 4 pi r h ni gantikan 2000 over pi r square. So bila pemudahkan, so awak akan dapat 4 pi r square plus 8000 r. Okay. So 2000 times 4, so dapat 8000. Ni boleh potong dengan bawah, so tinggallah r saja. So step yang sama, first step dah dapat c differentiate respect to r. So awak akan dapat 8 pi r minus 8000 over r square.
and then equal to 0. Okay, benda yang sama. So awak akan dapat R dia sama dengan 6.828 cm. Jangan lupa unit. Next, step 3, find second derivative. Benda yang sama je macam tadi. Okay, so kalau tak faham, awak boleh tanya balik dalam WhatsApp group. So awak boleh stop lah. So salin dulu, fahamkan. And then awak akan dapat second derivative dia 8 pi plus 16,000 over R cube. Okay, sebab dia ada R, so awak kena gantilah R dia. So sebabkan R cube ni, R cube tadi awak dapat R cube 1000 over pi. So boleh je guna mana-mana. Sama ada awak nak let sebagai R tu adalah 6.828 ataupun R cube terus 1000 over pi. Sebab yang ni kita nak elakkan awak dapat perpuluhan awal. Okay, sebab nanti jawapan dia mungkin dia lari sikit lah. So bila saya gantikan R cube terus dengan 1000 pi, so saya akan dapat 8 pi plus 16 pi, which is 24 pi lah. So ataupun awak convert pakai calculator, mode mesti radian sebab ada pi. So dapat 75.398, which is more than 0 lah. So dia minimize. So betul lah, find the minimum cost. So R dia adalah 6.828 cm. That will minimize cost. So masukkan balik R tadi dalam formula yang C. So awak dapatlah cost dia hanyalah 1257.45 sen. Okay, so ini jawapan last dia. Okay, so kita habis 3.4. So ada apa-apa soalan boleh tanya dalam WhatsApp group. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.